atas peluang yang diberikan. Tuan Ibu Tua, saya bangun untuk menyokong usul menjunjung kasih titah ucapan Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong yang dibentangkan oleh Yang Berhormat Semarenggam dan disokong oleh Yang Berhormat Kota Melaka. Sebagai rakyat dan ahli parlimen yang setia kepada sistem raja berperlembagaan, titah tuanku harus dipatuhi. Saya ingin menumpukan perhatian kepada aspek ekonomi dan pendidikan. Rancangan Pendidikan Malaysia 2026 hingga 2035 yang diumumkan semalam oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri adalah respons segera terhadap tuanku yang hendak meningkatkan mutu pendidikan dan memperkukuhkan penguasaan bahasa Melayu. Saya akan serahkan kepada pemimpin saya yang memiliki butiran lanjut untuk uruskan atau umumkan sama ada RPN 35 ini memenuhi aspirasi parti DAP dan manifesto Pakatan Harapan Pilihan Raya Umum ke-15. Sungguh pun cadangan saya untuk memulihkan UPSR atau PT3 sebaliknya digantikan dengan sistem penilaian untuk darjah 4 dan tingkatan 3 Ruang dan peluang harus diberikan kepada pen Kementerian Pendidikan untuk melihat keberkesanannya. Sistem penilaian, keberhasilan atau akam adalah pengukur prestasi pelajar-pelajar yang mutakhir dan muktamad. Seperti yang ditegaskan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, reformasi pendidikan yang diperlukan bukanlah semata-mata anjakan, tetapi lonjakan yang mampu meningkatkan kedudukan dan skor PISA Malaysia yang mengukur kemahiran asas membaca, matematik dan sains dalam kelangan pelajar berusia 15 tahun. Malah, ia turut harus membugarkan pendidikan STEM bagi melahirkan bilangan jurutera dan saintis yang mencukupi untuk menguasai teknologi baru dan AI. Malaysia tidak boleh terus ketinggalan. Kalau dibandingkan dengan negara Vietnam, dalam skor PISA serta pengeluaran atau kepadatan jurutera tiada kompromi boleh dibuat terhadap merit dan standard pendidikan yang dibataskan atau dikompromi oleh retorik emosi tanpa disokong oleh fakta angka data dan pengetahuan. Puan Yang Dipertua, saya masih berpegang kepada prinsip bahawa periksaan merupakan salah satu ciri utama serta penanda aras prestasi akademik dan barometer kecemerlangan yang berterusan. Itulah sebabnya saya amat menyokong tambahan slot pengambilan universiti awam tahun ini daripada 1,500 kepada 3,000 untuk lepasan STPM dan pelajar bercapaian berpencapaian tinggi. Semoga yang baru Menteri Pendidikan dan Timbalan Menterinya dapat melaksanakan reformasi pendidikan dalam RPN 35 seiring dengan justifikasi peruntukan terbesar dalam belanjawan 2026 berjumlah 66.2 bilion ringgit demi menuju ke arah ekonomi berteraskan pengetahuan. Poin di kerajaan menggariskan ke ekonomi atau ekonomi berteraskan pengetahuan, knowledge ekonomi yang berkisar kepada penggunaan, pembangunan dan penyebaran pengetahuan dan kreativiti sebagai pemacu utama pertumbuhan inovasi dan penciptaan kekayaan dengan tumpuan pada sektor teknologi maklumat, R&D dan model insan berkemahiran tinggi. Tetapi adakah yang kita dapat bukanlah K-ekonomi, tapi K-shape ekonomi. Saya ingin mengucapkan tahniah kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, Menteri Kewangan II, Menteri MITI, Pengurusi Maida dan Madrid kerana mencatat satu pencapaian bersejarah pada tahun 2025 apabila prestasi perdagangan melepasi 3 trilion ringgit buat kali pertamanya dengan eksport sebanyak 1.61 trilion ringgit dan import sebanyak 1.46 trilion ringgit. Pertumbuhan ekonomi berkembang 4.9% pada tahun lepas melepasi sasaran rasmi 4 ke 4.8%. Kadar inflasi ini hanya 1.6% pada Disember 2025. Kadar pengangguran adalah 2.9% yang paling rendah sejak 2014. Prestasi kenaikan nilai mata wang ringgit terbaik dalam benua Asia pada tahun lepas kepada 4 ringgit sen kepada 1 US dollar. Tahniah Menteri Kewangan dua. Tepuk sikit Dan Bursa Malaysia melonjak ke tahap tertinggi dalam enam tahun dengan melapasi 1,700 mata. Akan tetapi, Puan Yang Pertua, prestasi ekonomi yang berangsangan ini tidak dirasai oleh rakyat Malaysia secara umumnya. Tetapi hanya dinikmati oleh golongan berpendapatan tinggi dan sektor tertentu seperti teknologi tinggi dan AI. Fenomena ekonomi dua peringkat atau two ekonomi memang terjemah di negara maju di mana pencapaian ekonomi baik tidak meningkatkan kemampuan kos sara hidup ataupun niagaan PMKS. Wang tunai yang sedia ada dalam kocek 90% Malaysia, keluarga Malaysia masih tidak mencukupi. Contohnya produk Apple yang mahal habis dijual. Sedangkan Note, Bolt and Screw tidak boleh dijual bila ada sedikit kenaikan harga. Inilah K-shaped economy. Di mana kesenjangan pendapatan dan dampak teknologi. Di mana teknologi tinggi seperti AI berkembang pesat. Sementara sektor lain yang bergantung kepada kepenggunaan nilai rendah tertinggal. Saya harap pihak Kementerian Kewangan boleh berikan data fakta angka sejauh manakah kedudukan K-shaped economy di Malaysia. Tapi saya nak tegaskan ini bukan uh, salah mana-mana uh, uh, pihak dalam kerajaan perpaduan kerana ini fenomena dunia. Semua negara menghadapi masalah ini khususnya di Amerika Syarikat di mana sungguh pun ada berita ekonomi baik. Tetapi kerana masalah K-shape ekonomi, populariti Donald Trump sebagai presiden hanya 38 atau 39% rekod paling rendah dalam uh, di antara presiden-presiden Amerika Syarikat. So ini bukanlah uh, masalah uh, Malaysia tapi global. Tapi kita harus menangani ini. Nah, saya ingin bentangkan 12 show fiskal dan kewangan untuk menangani K-shape atau two tier economy untuk menyelamatkan survival PMKS dan kemampuan kos sara hidup rakyat. Satu, memperuntukkan 10% daripada peruntukan kerajaan bagi kaum bumi kepada golongan bukan bumi tanpa mengurangkan peruntukan bumi putera. Golongan bukan bumi memang menghadapi kesulitan ekonomi yang tidak dirasai sejak krisis kewangan Asia pada 1998. Dan langkah sedemikian bukan sahaja ada nasak sama tapi juga membantu kemampuan hidup mereka. Dua, membekukan atau mengkaji semula perluasan skop cukai jalan dan perkhidmatan SST ke atas perniagaan Malaysia yang dilaksanakan pada 1 hari bulan Julai 2025. Tiga, mewajibkan pembelian 50% barangan keperluan daripada pengeluar tempatan serta mengenakan SST 10% for, dengan izin for imported and local iron ore, metallurgical cooking coal, coke dan juga memasukkan SST untuk steel scrap demi melindungi industri tempatan. Kini industri besi dan keluli hampir 90% dikuasai oleh syarikat asing. Apabila Kerajaan Barisan Nasional pada tahun 2017 memberikan pengecualian cukai kepada syarikat asing untuk membina syarikat besi dan keluli di Kuantan. Masa itu Syarikat Malaysia menguasai lebih 80% pasaran tempatan. Tapi hanya dengan tempoh masa 7-8 tahun, sekarang industri besi dan keluli dikuasai oleh syarikat negara asing. Adakah kita mahu industri tempatan besi dan keluli ditawan oleh negara asing dan bukanlah oleh syarikat negara Malaysia? Kita harus memastikan bahawa industri kritikal ini masih dikuasai dalam tangan syarikat-syarikat negara kita. Puan yang dipertua, perlunya kepentingan dan PMKS dan perniagaan Malaysia dilindungi daripada masalah lambakan dan persaingan potongan harga oleh syarikat negara asing yang terjejas dengan dasar tarif Amerika Syarikat lambakan barangan masuk dalam negara kita. Oleh itu adalah penting kita lindungi mereka dengan kewajipan membeli barangan tempatan sekurang-kurangnya 50% seperti yang diamalkan oleh negara Indonesia dan juga melindungi industri tempatan janganlah dengar mana-mana pihak yang menolak penaikan SST untuk imported and local iron ore, metallurgical cooking oil, coke dan juga masukkan SST untuk steel scrap ini akan menambahkan hasil cukai pendapatan negara sebanyak 2.6 bilion ringgit dan pada masa yang sama melindungi industri tembatan besi dan keluli Malaysia kalau ini tidak dilaksanakan tidak ada satu lagi syarikat besi dan keluli Malaysia yang akan ditawan oleh syarikat asing yang menentang cadangan ini dia adalah daripada syarikat asing kita harus dengar suara syarikat Malaysia Itulah sebabnya saya harap ini boleh diambil kira. Bukan untuk kepentingan mana-mana pihak individu. Tapi sekurang-kurangnya melindungi dan memastikan industri ini di bawah tangan rakyat right Malaysia. Keempat, mengecualikan perindustrian PMKS daripada e-emoising. Nah, kalau boleh, kalau tidak boleh, sekurang-kurangnya menaikkan nilai, ambangnya kepada hasil tahunan perniagaan sebanyak 5 juta ringgit. Inilah masih rayuan demi rayuan yang kita terima daripada peringkat akaun B. Kelima, perlu nie kita menubuhkan Tribunal Pembayar Cukai khas bagi individu dan PMKS. Ini penting untuk memastikan keadilan kepada pembayar cukai. Kerana banyak yang individu dan juga PMKS tak mampu ambil peguam cukai. Buka faham pun 500 ribu hingga 1 juta ringgit. Hanya dengan tribunal barulah mereka boleh dapat keadilan. Yang keenam, membekukan caruman 2% KTAWI SP oleh majikan untuk pekerja asing dan cukai 2% pendapatan dividen yang melebihi RM100,000 ke atas syarikat yang bukan syarikat pusat Malaysia. Ini juga untuk membantu syarikat Malaysia, khususnya ia banyak yang ambil pekerja asing. Tujuh, menggunakan cukai korporat PMKS kepada tahap 15% tanpa had atau kawalan. Seperti mana yang dikenakan ke atas syarikat-syarikat yang mendaftarkan dalam zon kewangan khas. Kalau syarikat asing boleh, PMKS pun harus boleh. Yang ke-8, ini yang saya rasa uh, banyak permintaan daripada pembayar cukai individu yang bahaya PCB yang bayar PCB uh, saya harap warga pekerja ini minta batalkan pelaksanaan notis bayaran CP500. Kerana mengapa perlu mereka bayar secara pendahuluan, enam ansuran. Mereka boleh bayar pada akhir tahun. Hanya satu tahun, takkan tak boleh tunggu. Dan ini ialah warga kerja, bukanlah yang buat bisnes. Saya harap batalkanlah CP500. Ini permintaan oleh kebanyakan pembayar cukai. Yang kesembilan, harus menegakkan undang-undang di bawah Seksyen 111D atas cukai pendapatan. Barang balik yang layak pampasan sebanyak 2% tahun adalah barang balik yang lewat dikembalikan oleh LHDN. Tapi sehingga sekarang, sungguh pun ada berpuluh-puluh juta berpuluh-puluh bilion ringgit diutang dan sekarang tentu atas pengumuman yang amat berhormat Perdana Menteri kita ucapkan terima kasih akan dikembalikan kepada pembayar cukai dan syarikat-syarikat tapi mereka tidak terima 2% bayaran pampasan seperti mana yang diperuntukkan di bawah undang-undang section 11D akta pencepat akta cukai pendapatan kita harus menegakkan undang-undang dan bayaran ini 2% setahun harus dibayar kepada syarikat-syarikat di mana bayaran lebihan cukai lewat dibayar sejak 2020 yang ke-10 membatalkan pelaksanaan cukai transfer pricing yang dianggarkan sebanyak 10 bilion ringgit di bawah Seksyen 140 Akta Perdapatan Cukai ke atas PMKS dan melonggarkan penguatkasan ke atas syarikat lain. Ada sebuah syarikat yang utang sampai 1.8 bilion. Ini akan ada kesan kepada semua syarikat kerana jumlah yang terlibat dianggarkan lebih 10 bilion ringgit. Dan ini bukanlah satu jumlah yang kecil. Sebelas. Ha, nah, ini penting untuk pembayar cukai individu yang diminta sejak 2010. Meningkatkan pelepasan cukai individu sebanyak RM3,000 kepada RM12,000. Dan menaikkan setiap pertukaran cukai persendirian sebanyak RM1,000. Yang berhormat, pelepasan boleh saya cukai... mencelah sedikit? Nah, saya habis ini saya akan bagi. saya ha, kejap. Pelepasan cukai ini tidak dinaikkan sejak 2010. 15 tahun tadi naik. Nah, kalau kita ikut kenaikan kos sara hidup, 9000 harus jadi 12300 ringgit sekarang. Kita hanya minta 12000 ringgit saja. So ini saya rasa sangat penting. Lagi dua dua paragraf nanti saya akan bagi. Dua dua paragraf. Yang Rahmat Sila gulung. Dan pelepasan ini cukai ini penting untuk kurangkan kos sara hidup pembayar cukai individu. Dan yang ke-12 memudahkan memudahkan pemprosesan sepekerja asing dengan pendigitalan dan urusan online yang komprehensif. Sudah sampai masa pemprosesan pekerja asing dipermudahkan dengan pendigitalan dan urusan online yang komprehensif. Tidak ada sebab mengapa temu bual majikan yang memohon pekerja asing tidak boleh dijalankan atas talian. Ini akan meningkatkan kecekapan selain daripada mengurangkan berlakunya masalah rasuah. Sila. Yang Berhormat, saya tak bagi. Saya tak bagi. Sila, Gulo. Sekejap saja s -s -s -sikit. Saya just nak tanya dengan Lain banyak idea saja. Mengenai reformasi sistem percukaian Yang diperlukan, ini semua ada idea yang baik Adakah yang berhormat merasakan bahawa GST perlu diperkenalkan semula Dan adakah yang berhormat akan menyokong langkah tersebut uh, Puan Pertua Saya rasa sebelum kita menimbang perkara ini Kita harus menyelesaikan Refund GST yang Tidak dibayar balik Semasa GST dilaksanakan 39 bilion ringgit Refund tak dikembalikan sekarang ada masalah LHDN tidak kembalikan refund untuk barang lebihan cukai. So kalau masalah refund tadi kembalikan, ini akan menghantui, mencacatkan banyak perniagaan di Malaysia. Selesaikan masalah ini dulu baru kita bincang tentang merit dan demerit GST. Terima kasih. Akhirnya landing. Terima kasih. 12 cadangan ini boleh menambahkan kemakmuran dan mengurangkan kos sar hidup rakyat yang boleh meningkatkan hasil cukai kepada kerajaan. Yang penting ialah ia boleh bantu menangani masalah K-shape ekonomi yang mampu mengubah kehidupan rakyat agar mereka boleh hidup lebih baik dan senang berbanding dengan dahulu ini. Saya harap kita berikan tumpuan kepada masalah ekonomi kerana ini yang diminta oleh rakyat. Sekian, terima kasih. Terima kasih yang berhormat bagan saya jemput